Okay, bismillahirrahmanirrahim. Iswara, 1.5. 1.5 tahun? 29 berapa? Tak ingat lah, bang. Okay, tak apa. abang cerita tadi bulan 5 baru ambil kereta ni kan? Okey, abang baru ambil bulan 5 tahun lepas lah cerita dia. Tahun lepas. Sebab ni baru betul kereta baru. Okey, bulan 5 tahun lepas. Okay, kita dah pasang dia tadi. Kita ada buat video pemasangan. Okey, abang boleh start enjin. Kita tengok. Macam mana? Start tadi bateri rasa nak wait dah tadi tu. Dia memang kadang macam tu. Ya. Yeah. Okey, nanti lepas ni lagi lama kereta running dengan booster, bateri akan kuat balik. Okey. Okey, jadi lagi senang. Okey. Masalah tu dia starter dia. Bukan starter tu, tu rasa bateri. Bateri dah wait. Okey, tu satu. Yang keduanya adalah ekor, abang buka lampu kecil tu. Nak tengok lampu nyala-nyala dekat lampu. Okey, cantik. Okey. Abang cakap hujan ke tak hujan ke high betul ya? Okey, so ni saya ketutup. Okey, tutup. Oh, okey. Abang on aircon. Kita tengok dulu blower ke aircon. Kompresor tak pusing ni kan? Tak. Tak pusing kan? Tak. Okey. Ni abang punya tombol ni dia terlebih daripada off ni. Okey, kita tengok. Okey, cantik. Kompresor pusing. Tengok bergegar dia sebut abang. Kat luar ni hujan. Betul hujan, yeah. Tapi compare-nya suhu, abang kata hujan ke tak hujan ke tetap high. Ni kita buka paling slow. Kita tengok kompresor abang ni boleh bagi kerjasama ke tak kali ni. Ya, yeah? Rasa sejuk. Ni pintu terbuka lagi ni. Kita tengok. Oh, sejuk dah. Ni baru sejuk. Ni baru sejuk. Betul. Tengok. Ni apa dia, apa Bendy? Dekat mana kita ni? Kuala Kangsar. Kita pun dah lama duduk dengan dekat kawasan istana, tapi ni baru first time masuk dalam ni. Nak pergi ke Manong tadi kan? Jalan Manong. Jalan Manong. Sejuk. Sejuk eh? Alhamdulillah. Okey, tu yang kedua. Yang ketiga, kita pergi test drive. Bezanya sebab manual. Selepas pasang booster, ni memang kereta pun sengit ni. So dah naik, abang kat kelas sikit dah rasa ringan. Bezanya macam tadi, kita minta abang ubah kereta sebab nak pasang booster sebab hujan. Okey. So kereta abang saja tahu. Okey, jom. Kereta bukan power steering kan? Macam kereta abang Azam tadi lah. Kita tengok ah. Lepas. Sempit sikit. Oh, tadi Viva tadi dah ada ke tadi? Ada. Oh, iya. Saya tak bagi kepala belah sini. Payah kan? Payah, tak banyak ni. Yalah, sekarang ni rumah satu kereta pun 2 biji, 3 biji. Semua mesin depan ni lagi banyak. Rumah kos rendah ni kan? Macam ni. Dulu murah lah, dulu 36, 38. Sekarang ni? Tak tahu, sekarang ni tak lama pun dah peratus lah bang. Ya, betul. Tu kata untung je beli rumah, beli tanah lah. Okey. Kita tengok abang buat kereta ni, rasa macam mana. Dengan buka aircon. Ingat. Ingat? tu dia. Tanah pun lekat kat ayah ni. Bau basuh. Oh, kita bau basuh lah? Semalam. Aduh, tidak semalam lagi kita nak pasang. Tapi kita ada hal yang tak dapat, yang dielakkan. Aduh, hari ni tak apa. Kita pula turun ke rumah abang. Malah abang turun ke Pekan Sungai Siput lah. Hari ni kita turun kat dia. Kita ganti balik masa dia semalam. Aduh. Alah, benda kita tak minta pun. Oh, itulah. Aduh. Okay, alhamdulillah hari ni dengan izin Allah dapat juga datang. Apa masang. Ada benda dalam kita ni. Okay, cari bukit bang. Mana bukit? Janji. Bukit jangan luar lagi. Oh, ni kita nak turun balik ke ni? Kalau turun balik nak naik sini pun boleh. Okay. Tapi tak boleh laju lah sebab bangku. Tak apa. Sekarang ni kereta abang je tahu.
Macam abang pernah lalu kan bukit ni kan? Ha. Okey, abang je tahu selepas pasang booster macam mana. Ni U-turn sini terus naik bukit terus. Cantik. U-turn sini kita naik bukit terus. Cantik. Sini Kuala Kasar memang berbukit lah cerita dia. Tak ada yang tak berbukit lah sini. Kita tengok. Ni dengan gear 2 terus lah. Tu bonggol kita tengok. Gear 2 dengan aircon pun kita tak sengguk. Dengar. Tak ada sengguk. Tak ada sengguk kan? Kalau sebelum ni? Sungguh ke kan? Alhamdulillah. Ya. Apa? Oh ni ada kaktus. Kaktus anak saya tak ikut kaktus. Ya, kejap lah dik. Rasa keringan kan? Alhamdulillah. Maknanya booster saya berjaya lagi pada kereta abang. Bulan 5 baru ambil tahun lepas kan? Tak, maknanya abang ambil, abang dah beki apa dah kereta ni? Luaran lah enjin. Luaran? Enjin tak ada setuh apa lagi lah. Aircon pun tak ada setuh apa lagi lah. Alhamdulillah. Tu kata kalau aircon boleh sejuk bang, bonus lah. So kalau suhu ni kalau abang naik ke tak macam tadi, standby sweater lah dalam kereta. Standby sweater lah. Terus-terang saya cakap lah. Terus-terang saya cakap. Cuma tak dapat nak test lampu sebab cerah. Lampu cerah. Sebab lampu ni tak tahu sama ada dia rendah sangat ke. Okay. Kita mata ni tak apa nak elok. Okey. Okey, boleh. Okey, ni pun video kat 7 minit. Okey, abang berhenti kejap. Saya nak tanya feedback abang. Buat video tak boleh 10 minit. TikTok dia potong. Okey. Oi, tu pun naik balik mungkin lah. Tapi tu lah video nak 7 minit lah. Okey. So, bang, macam mana bang? Selepas pasang. Pasang, okey. Seringan. Kalau kita naik. Okay, pakai ikan dia tak ada sengguk lah. Tak ada sengguk kan? Beza lah sebelum ni kan? Kalau tekan sikit lah, tekan sikit macam lebih lah. Kalau tekan, tak nak sengguk ni, tekan banyak sikit minyak kan? Betul, lebih. Tapi kelas pula akan jadi kita tahan kelas. Betul? Kita akan jadi tahan kelas sebab kita tak boleh makan minyak habis ke tidak. Mati kata. Betul? Ni tak, ni senang aja betul? Tu kata kita akan jadi keringan. So, bila dah jadi keringan macam ni, so... Alah, okey. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Tak ada apa. Oh, ni ada tebuan. Tebuan. Okey, dah. Duduk. Ni baju. Okey, dah. Dah apa-apa dia tindih dia. Okey, anak saya belakang. Ada tebuan. Okey, dah. Okey, last abang. Puas hati? Okey, puas hati. Sama dari TikTok? Sama. Sama eh? Abang jumpa, sebab abang jumpa kita dari TikTok kan? Okey, itu saja. Okey okey meh duduk depan meh duduk depan. Okey itu saja Iswara. Merik meh. Tutup. Okey. Iklan sekejap daripada anak saya ni. Okey itu sajalah. Iswara 1.5 tahun 96 pun saya tak ingat. Tak apa, saya pilih 97 boleh? Boleh ke? Saya pilih 97 sebab saya suka dengan nombor lap 7 tu. Okey, itu saja. Assalamualaikum. Okey, kita nak sambung sikit lagi tengok sebab bukit tu mendaki, tadi kita turun, kita naik sikit, betul kita turun. Okey, ini kita nak mendaki. Sikit lagi. Sebab saya nak demo ke abang, aircon ni high, suhu ni paling high. So maknanya kereta berat. Betul ya bang kan? Ni. Tadi kita buka seluar pada rasa, ni kita buka high ni macam mana? Abang rasa sama ke? Lagi tak ada perubahan ke ataupun lagi power? Abang saja tahu. Ringan. Lagi ringan? Ringan. Lagi ringan ke sama macam tadi awak? Ringan. Ringan lah? Ringan sebelum. Lagi gear 3 ni. Gear 3 ha, naik bukit. Gear 3 akan mempat lah tu. Buka 4, suhu per high. Kita sambung sikit lagi. Okay. Padu tak padu bang? Padu. Okey, alhamdulillah. Nanti kita sambung video sikit je ni. Alhamdulillah lah, rezeki daripada Allah semuanya. Dengan izin Allah pun dapat juga jumpa Abang Fendi kita. Itu saja. Assalamualaikum.